Assalamualaikum dan salam sejahtera Baiklah pada kali ini Mari kita bincangkan satu lagi isu yang menarik tentang politik di Sabah Isu ini terkait dengan laporan uh, berita Estro Awani pada hari ini Jumaat 7 Ogos 2020 Okey, laporannya ialah seperti berikut Undang-Undang Cegah Wakil Rakyat Lompat Pati Perlu Digubal, Safi Abdal. Okay, ini uh, adalah laporan mengenai Undang-Undang uh, Cegah Jenayah, okay, cadangan Ketua Menteri Sabah, Datuk Safi Abdal. Mari kita baca dan kemudian kita ulas mengenai isu ini. Kuala Lumpur, undang-undang yang mencegah budaya lompat pati perlu dirangka bagi mengelak wakil rakyat terus dibeli sehingga menggugat kestabilan politik di Sabah. Ketua Menteri Sabah Muhammad Safi Afdal mencadangkan supaya satu enakmen dapat diwujudkan bagi menghalang mereka daripada keluar dari kerajaan yang memerintah. Malah Safi berpendapat usaha untuk terus membeli orang ini akan terus berlaku sehingga pilihan raya negeri PRN Sabah. Sejak tiga bulan lalu, saya sudah perhatikan situasi dan pergerakan mereka untuk membeli orang, yakni wakil rakyat. Malah mereka sanggup pergi rumah ke rumah dan menjanjikan wang dan jawatan. Ada juga wakil rakyat yang membuat laporan polis kerana terancam dengan pengintip yang mengikuti mereka. Walaupun negara ketika ini sedang berdepan pelbagai krisis, Muhammad Safi berpendapat keputusan untuk mengadakan PRN Pilihan raya negeri adalah yang terbaik. Saya rasa adalah lebih baik beri pilihan itu diberi kepada rakyat. Sudah tentu saya tidak suka untuk memubarkan DUN. Tetapi saya yakin ini adalah cara yang betul, kata Sapi Abdal. Okey, ini ialah cadangan Ketua Menteri Sabah untuk merangka satu enakmen berkaitan dengan undang-undang cegah wakil rakyat lompat pati di Sabah. Namun adakah anda tahu bahawa siapa sebenarnya katak pertama di Sabah? Okey, uh, dalam sejarah politik Sabah, dalam sejarah politik di Sabah, siapakah pemimpin pertama yang melompat sehingga menyebabkan kejatuhan sebuah kerajaan pada waktu itu? Okey, mari kita lihat imbasan sejarah politik di Sabah seperti yang dilaporkan oleh media. Okey, ini adalah laporan media imbasan sejarah politik parti di Sabah. Situasi politik di Sabah yang kini menuju pilihan raya negeri selepas pembubaran DUN telah mendominasi tajuk utama berita sejak beberapa hari kebelakangan ini. Namun, isu isu melompat parti dan percubaan untuk menukar kerajaan negeri bukanlah satu fenomena yang baru dalam politik di Sabah. ...kejadian yang serupa turut berlaku... ...termasuk pada pilihan raya umum... ...yang lepas 2018. Malah kejadian bekas ketua menteri... ...Mustahaman terkandas di pintu istana... ...ketika dia berusaha untuk bertemu dengan yang di-Pertuan Negeri... Johar Mahirudin... ...untuk merayu agar dun tidak dibubarkan... ...dan seterusnya mengangkat sumpah sebagai ketua menteri... ...juga mengimbau kejadian yang berlaku... Sebelum ini, walaupun dalam konteks yang berbeza, kejadian itu mempunyai persamaan dengan pengalaman pengasas parti bersatu sabak PBS, Joseph Piring Kitingan, susulan pilihan raya pada tahun 1985 dan 1994. Mari kita lihat apa yang berlaku pada pilihan raya 1985 dan 1994. Okey, pilihan raya negeri pada April 1985 menyaksikan parti berusia 47 hari yang dipimpin oleh Datu Jusip Pairing Ketingan ketika itu memenangi pilihan raya negeri. PBS berjaya mengalahkan parti bersatu jelata raya Sabah atau berjaya yang dipimpin Datu Haris Salih yang mendapat sokongan kuat daripada AMNO. Sebelum itu Pairin yang banyak mengetengahkan isu masyarakat Kadazan Dusun di Sabah berselisih dengan Haris menyebabkan dia digugurkan daripada kabinet pada tahun 1982. Turut bertanding pada pilihan raya negeri 1985 ialah Pertubuhan Kebangsaan Sabah Bersatu atau OSNO yang dipimpin oleh bekas Ketua Menteri Mustafa Harun yang turut berselisih dengan Dato Haris pada waktu itu. PBS dan Osno bekerjasama bagi memastikan berjaya tidak menjadi kerajaan. Sebelum pilihan raya, kedua-dua parti itu dikatakan mencapai persepahaman untuk menubuhkan kerajaan gabungan sekiranya tidak berjaya mendapat majoriti. Namun PBS menang dengan memperolehi 25 daripada 48 kerusi. Ia kemudian menjadi 26 selepas wakil rakyat PASOK memihak kepada PBS. Osno memenangi 16 kursi sementara berjaya hanya memperolehi 6 kursi. Namun pemimpin berjaya dikatakan telah bertemu Datuk Mustafa dan meyakinkan beliau berjumpa dan memaksa yang di Putuan Negeri ketika itu Adnan Roberts untuk membenarkannya mengangkat sumpah sebagai ketua menteri. Mahkamah Tinggi akhirnya berpihak kepada Pairin dalam saman yang dikemukakan Mustafa. Dalam tempoh itu juga siri demonstrasi yang dan yang berlaku dan rusuhan yang melibatkan letupan bom di Kota Kinabalu serta beberapa bandar lain di Sabah telah berlaku. Menurut penganalisis James Chen, Demonstrasi dan rusuhan dalam tempo itu dispekulasikan sebagai usaha untuk mengistiharkan keputusan darurat dan secara tidak langsung mengenepikan Pairin dan PBS. Tidak sampai setahun selepas pilihan raya negeri 1985, susulan situasi politik yang tegang ketika itu, Pairin mengumumkan pilihan raya negeri diadakan secara mengejut. Pada pilihan raya itu Piring dan partinya Parti Bersatu Sabah PBS mengukuhkan mandat dan memenangi 34 kerusi. Pada tahun itu juga Perdana Menteri Dr Mahathir Mohamad menerima Parti Bersatu Sabah PBS menjadi parti komponen Barisan Nasional. Okey. Insiden itu pada tahun 1995 telah berjaya dapat uh, diatasi, okay? Dengan cara pairing uh, pada waktu itu PBS uh, mengadakan pilihan raya secara mengejut, okay? Kita lihat pilihan raya tahun 1994 di bawah barisan nasional PBS memenangi 36 kerusi dalam pilihan raya, pilihan raya negeri 1990. Namun gabungan PBS Barisan Nasional berdepan pelbagai isu termasuk dakwaan layanan tidak adil oleh kerajaan persekutuan kepada Sabah. Pada Oktober 1990, sebaik pencalonan untuk pilihan raya umum selesai, Pairin mengumumkan PBS meninggalkan Barisan Nasional untuk memilih gagasan rakyat yang diterajui oleh Tengku Razali Hamzah. Pada pilihan raya Februari 1994, Pairin menang dengan hanya majoriti dua kerusi walaupun telah membentuk pakatan dengan Osno. Sementara itu, UMNO Sabah memperolehi hampir semua kerusi majoriti Muslim. Antara yang menang ialah calon yang bertanding pertama kali, Muhammad Saleh. Okay, Datu Saleh, anak yang di-Pertuan Negeri ketika itu, Muhammad Said Keruak. Datuk Sali pada waktu itu memenangi kerusi dun usukan untuk tiket parti UMNO. Walau bagaimanapun, insiden kemelut politik di Sabah tercetus lagi ketika itu. Apabila Pairing bergegas ke istana untuk mengesahkan kedudukan dan kemenangannya. Beliau bagaimanapun terpaksa menunggu selama 36 jam di depan pintu istana. Menurut penganalisis Muhammad Agus Yusuf yang di Pertuan Negeri ketika itu dalam keadaan yang tidak sihat. Pairing menunggu di depan pintu istana mengatakan dia ingin mengelakkan kejadian memalukan yang, yang terjadi pada tahun 1985. Okey, pada pilihan raya negeri, Sabah 1994, PBS kembali membentuk kerajaan selepas mendapat majoriti muda 25 kerusi daripada 48 kerusi dun ketika itu. Manakala baki 23 kerusi dikuasai oleh Barisan Nasional. Bagaimanapun kerajaan PBS ketika itu hanya bertahan selama dua minggu sahaja. Selepas sebahagian besar wakil rakyatnya melompat menyertai Barisan Nasional. Dengan dimulai oleh tiga pemimpinnya yaitu Datuk Lajim Ukin, Klias, Datuk Rubin Balang, Kemabung dan Zaini Mat Isa adun dilantik. Tindakan mereka kemudiannya diikuti pemimpin lain, termasuk timbalan presiden waktu itu, timbalan presiden PBS Tan Sri Benet Dompok dan Setiausaha Agung Tan Sri Yusip Kurup yang masing-masing menubuhkan OPKO dan Parti Bersatu Rakyat Sabah PBRS. Parti Bersatu Rakyat Sabah PBRS. Selain Adik Pairing sendiri turut keluar daripada PBS iaitu Datuk Dr. Jeffrey Kitingan. Selepas insiden lompat-melompat itu, PBS akhirnya hanya mempunyai tiga wakil rakyat iaitu Pairing, Datuk Seri, Dr. Maximus Ongkili dan Datuk Amir Kahar, Datuk Mustafa. Sekaligus memaksa Pairing melepaskan jawatan Ketua Menteri pada 17 Mac 1994. Selain drama lompat-melompat parti, satu lagi situasi hampir sama turut berlaku selepas PRU 14 yang lepas. Iaitu proses angkat sumpah Ketua Menteri di Istana Negeri yang terpaksa ditangguhkan sehingga lewat malam. Inilah antara rencah dan juga warna-warni politik di Sabah apabila menyaksikan Uh, acara lompat melompat antara parti ke parti berlaku secara beramai-ramai pada tahun 1994 yang menyaksikan Parti Bersatu Sabah PBS gagal menjadi kerajaan. Okey, sampai di sini perbincangan kita pada kali ini mengenai politik di Sabah saya serahkan kepada anda untuk membuat perhitungan. Adakah wajar untuk mengadakan undang-undang lompat parti untuk mengelakkan daripada berlaku perubahan kerajaan secara pintu belakang. Sampai berjumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum.